Selamat petang salam sejahtera. Kejutan paling besar dalam dunia politik hari ini ialah adakah Khairi Jamaluddin sudah menyertai parti PKR ataupun adakah Khairi Jamaluddin telah pun menubuhkan parti baru dan bergabung di dalam kerajaan perpaduan. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe itu percuma dan paling penting share video ini. Saudara-saudara sekalian, a perbuatan Khairi Jamaluddin menyertai dan dijemput oleh Anwar Ibrahim seterusnya hadir dalam satu perjumpaan ekonomi membayangkan bahawa Khairi Jamaluddin adalah ibarat kepingan puzzle ini alasan mengapa Khairi Jamaluddin akan dan perlu menyertai parti PKR selain menyertai gabungan pakatan harapan Khairi ibarat kepingan puzzle yang akan melengkapkan PKR jika beliau memilih untuk menyertai parti itu. Apatah lagi, beberapa pemimpin kanan PKR seperti Rafizi Ramli dan Nurul Izzah Anwar adalah sahabat karibnya. Baru-baru ini bekas ahli parlimen Bangi dari DAP, Ong Kian Ming, turut mencadangkan Khairi menyertai DAP kerana parti itu ketiadaan calon Perdana Menteri. Penganalisis Politik Universiti Malaya UM Profesor Madya Dr. Awang Azman Awang Pawi mendedahkan ada dimaklumkan bahawa Khairi cuba memohon untuk menjadi ahli PKR namun permohonannya ditolak. Khairi sudah melakukan kesilapan besar dalam kerja politiknya apabila mengkritik AMNO dan pemimpin parti itu ketika kempen pilihan raya umum ke-15. Ia bukan saja menyebabkan UMNO memecatnya, malah menjadi alasan beliau ditolak daripada menyertai PKR kerana mereka berpandangan jika Khairi boleh berbuat demikian pada UMNO, tidak mustahil tindakan itu akan dilakukan pada PKR pada masa akan datang katanya. Penganalisis politik Universiti Teknologi Malaysia UTM, Dr. Mazlan Ali, juga melihat sukar untuk Khairi menyertai PKR kerana AMNO sebagai parti dalam kerajaan perpaduan pastinya tidak senang melihat parti pimpinan Anwar itu menyertai Khairi menerima Khairi AMNO pastinya tidak mahu mana-mana parti yang bekerjasama dengannya menerima mana-mana pemimpin yang dipecat daripada parti itu kata laporan BH Online ini namun beliau juga sukar untuk menyertai bersatu dan PAS kerana Kairi menolak agenda ultra perkauman dan agama katanya. Situasi itu meletakkan Kairi bagai makan buah si malakama. Ditelan mati emak, di luar mati bapa. Pemikiran dan corak politiknya juga dilihat lebih sesuai dengan perjuangan UMNO dan PKR. Tetapi ditolak manakala menyertai bersatu dan pas pula Berarti beliau perlu menggadaikan ideologi politiknya kerana perlu merangkul agenda politik konservatif kaum dan agama. Pilihan terbaik Kairi, pilihan terbaik untuk Kairi adalah AMNU dan PKR. Namun impian menyertai kedua-dua parti itu tidak akan terlaksana selagi mana Anwar masih memimpin sebagai Perdana Menteri dan Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi kekal sebagai Presiden AMNO. Justru Khairi wajar berehat daripada terbabit dalam mana-mana parti politik untuk beberapa tahun sehinggalah Anwar tidak lagi mengemudi kerajaan dan PKR manakala Ahmad Zaid tidak lagi mengepelai AMNO. Khairi masih boleh aktif menyuarakan pandangan dan kritikan terhadap kerajaan atau pembangkang. Namun beliau perlu bersabar jika mahu memperbetulkan semula trajektori kerjaya politiknya. Awang Azman turut berpandangan begitu. Selagi Anwar kekal sebagai Perdana Menteri dan pemimpin atau pemimpin AMNO yang ada sekarang masih kekal. Susah untuk Khairi menyertai PKR atau kembali kepada AMNO katanya lagi. Namun jika beliau berkeras mau kembali segera dalam kancah politik bagi mengelak jenama KJ hilang tarikannya maka Perikatan Nasional khususnya bersatu wajar menjadi pilihan terakhir Kairi dan beliau perlulah menjadikan naratif kaum dan agama sebagai agenda politiknya sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda ikuti terus ulasan selepas ini Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Apa kabar semua? Terima kasih kerana menonton channel ini, saudara-saudara. Gempar dalam media sosial ada yang mengatakan bahawa Rafizi Ramli dipecat oleh Anwar Ibrahim. Itu persoalan timbul daripada netizen. Gara-gara satu insiden yang berlaku antara KJ dengan Anwar Ibrahim. Namun demikian, saya tak setuju dengan pertanyaan itu dan saya juga tak percaya dengan pertanyaan itu, iaitu pertanyaannya adakah Rafizi Ramli telah dipecat ataupun adakah Rafizi Ramli telah digantikan oleh Khairi Jamaluddin? Saya tak percaya dengan persoalan itu. Sebelum saya teruskan ulasan ini, jangan lupa anda juga tinggalkan komen anda setiap kali saya membuatkan konten dan dalam konten ini anda tinggalkan komen anda. Apa pendapat anda tentang pencapaian Rafizi sebagai Menteri Ekonomi di Malaysia dalam kabinet Anwar Ibrahim yang sering kali Rafizi dilok-olok oleh perikatan nasional sebagai um pakar teori semata-mata tetapi saya tak setuju saya beranggapan Rafizi Ramli telah menunjukkan prestasi yang amat baik hanya tunggu masa untuk beliau menghasilkan sesuatu ialah mahu menilai seseorang itu hanya dalam tujuh bulan itu adalah tidak adil sama sekali namun demikian netizen hari ini mempersoalkan Rafizi tiada dalam mesyuarat Anwar dan KJ yang tular baru-baru ini sehingga kan ada yang membuat spekulasi bahawa KJ akan diberikan jawatan besar di dalam apa-apa um, program ataupun rancangan Anwar Ibrahim untuk halat tuju ekonomi Malaysia. Selain itu, ada juga netizen yang cuba membuat spekulasi adakah KJ telah membuat pilihan untuk menyertai parti PKR dan adakah Rafizi akan. Membuat parti baru untuk menyertai kerajaan perpaduan. Tapi untuk malam ini satu isu yang mengejutkan kita, yang menarik perhatian kita ialah apabila pengguna media sosial menimbulkan tanda-tanya berhubung ketidakhadiran Menteri Ekonomi iaitu Rafizi Ramli dalam satu perjumpaan yang diadakan oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim bersama ahli ekonomi dan pakar industri bagi membincangkan halatuju ekonomi negara. Saudara-saudara sekalian. Pertama sekali saya ingin mengingatkan kita semua bahawa Kairi Jamaludin dan juga Rafizi Ramli adalah sahabat rapat. Mereka adalah kawan baik. Jadi adalah um, mustahil. Uh, Rafizi tak hadir Di dalam mesyuarat itu kerana Tak suka dengan KJ Ada netizen menulis mungkin sebab KJ Tak suka dengan uh, Rafizi Atau Rafizi tak suka dengan KJ Itu adalah dakwaan yang tidak benar Kerana Rafizi dan Juga KJ adalah sahabat baik Selain itu saya rasa Rafizi tidak hadir Dalam mesyuarat itu bukan kerana Tidak dijemput atau bukan juga kerana um, Beliau tidak mahu hadir Tetapi Uh, mungkin ada program lain yang berlanggar dengan uh, uh, mesyuarat tersebut Jadi mungkin mesyuarat ataupun program yang dihadiri oleh KJ itu terdahulu dijadwalkan Saudara-saudara sekalian, sebaliknya bekas ahli Parlimen Rembau menurut laporan Sinar Harian ini Khairi Jamaluddin Abu Bakar pula dijemput Anwar untuk menghadiri perjumpaan tersebut Sedangkan beliau bukannya dikenali sebagai pakar ekonomi Bagaimanapun tidak dapat dipastikan peranan yang dimainkan Kari Jamaluddin atau KJ dalam pertemuan itu. Seorang pengguna Facebook Ahmad Muhammad berkata, bincang hal ekonomi tanpa menteri ekonomi tetapi kenapa kata beliau? Kami masih memerlukan formula beliau gurauannya. Menurut seorang pelayar lain yang menggunakan Facebook Nos Babe berpendapat, Rafizi perlu ada dalam perbincangan tersebut kerana ia melibatkan soal ekonomi negara tidak kisah ia pandangan atau apa dia menteri ekonomi sepatutnya ada ujar mereka lagi selain itu ada juga netizen mengaitkan penglibatan KJ dalam perbincangan tersebut kerana terdapat ura-ura beliau akan menyertai parti pembangkang menjelang pilihan raya negeri tidak lama lagi Salah seorang pengguna Facebook juga yaitu Adnan Jafar mempersoalkan sama ada kerajaan kepimpinan Anwar Ibrahim sekiranya risau sekiranya KJ menyertai Perikatan Nasional PN. Bimbang KJ join PN ke soalnya. Mahu pujuk KJ lah tu sebab wak uh, jahid KJ sudah tolak awal-awal kata pengguna akaun Facebook bernama Lajia. Bagaimanapun, terdapat orang ramai menyokong tindakan Anwar dengan memanggil KJ untuk menghadiri perbincangan tersebut. Tidak salah bincang halat tuju negara bersama-sama, negara kita bersama, luas salah seorang pengguna Facebook. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat Anda tentang isu pada malam ini? Adakah juga Anda bersama dengan netizen mempersoalkan Rafizi tiada dalam mesyuarat Anwar KJ ataupun Anda juga berpikir bahawa uh, ada potensi KJ betul-betul telah disingkirkan atau dipecat oleh Anwar Ibrahim. Saya tidak percaya tentang perkara itu. Saya berpendapat KJ dalam prestasi yang terbaik dan mungkin ketidakhadiran beliau itu sudah maklum dan ada alasan. Program atau ada alasan yang lebih munasabah yang kita tak tahu ataupun perkara yang dibincangkan dalam uh, mesyuarat tersebut tidak perlu untuk rafizi hadir sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe kita jumpa lagi, Malaysia kita punya kita jaga sama-sama, cintai Malaysia ku bye-bye selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini keputusan terkini, siapa yang dipilih oleh Khairi Jamaluddin sama ada beliau memilih untuk masuk PKR atau bersatu Sebelum saya sampaikan kejutan besar pada petang ini, jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Apa pendapat anda tentang pilihan yang ada pada tangan Khairi Jamaluddin? Bantu saya, tolong tulis dalam ruangan komen siapakah yang pada pendapat anda pilihan yang sepatutnya wajar dipilih oleh Khairi Jamaluddin. Sama ada beliau patut memilih PKR kerana mempunyai masa depan yang lebih jelas bersama dengan kepimpinan Anwar Ibrahim ataupun bersama dengan Parti Bersatu yang mana dalam Parti Bersatu masih terlalu ramai orang yang penuh bersaing dengan Khairi Jamaluddin dan pastinya belum tentu masa depan uh, kerajaan ataupun pembangkang kepada Perikatan Nasional dalam masa tempo lima tahun ini lagi, saudara-saudara sekalian selain itu memang boleh dilihat. bersatu mempunyai gabungan yang baharu yang belum dapat ditentukan kekuatan sebenarnya selepas satu jangka masa yang lebih panjang berbanding dengan parti PKR yang telah bersama dengan pakatan harapan yang lebih matang politiknya. Saudara-saudara sekalian, menjadi persoalan yang mungkin anda bantu saya jawab ialah KJ pilih siapa? KJ akan pilih PKR atau Bersatu? Kalau anda tanya saya, saya pasti akan memilih untuk menyarankan kepada Khairi Jamaluddin untuk memilih bersama dengan PKR. Kerana dalam parti PKR, pergerakan itu lebih uh, menyengat dan lebih uh, selaras selari dengan apa yang Khairi mahukan. Kerana saya lihat Khairi Jamaluddin ini ialah pemimpin muda yang lebih urban ataupun lebih uh, kebimbangannya lebih uh, ada kesamaan dengan Anwar Ibrahim berbanding dengan um, Muhyiddin Yassin. Selain itu, saya melihat jangka masa panjang. Masa depan Khairi Jamaluddin bersama dengan PKR adalah lebih jelas dan lebih terjamin berbanding beliau bersama dengan parti bersatu. Kerana sekarang ini kita tahu parti PKR, telah pun menjadi kerajaan dan mengikut analisis dan pemerhatian saya kerajaan dipimpin oleh Anwar Ibrahim ini akan mampu bertahan lebih daripada satu penggal lagi walaupun beliau telah diramalkan oleh hadiah wang Tumbang pada bila-bila masa namun perkara itu tak pernah jadi-jadi juga jadi apa yang saya kata sebelum ini Khairi harus milih dengan lebih bijaksana dan saya menyarankan lebih baik beliau memilih parti PKR kerana di dalam kerajaan dan mempunyai masa depan yang lebih jelas lagi. Masa depan politik Kairi Jamaluddin kembali diperkatakan selepas bekas Menteri Kesehatan itu hadir dalam perbincangan mengenai hala tuju ekonomi negara yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim kemarin. Kehadiran Kairi dalam perbincangan bersama beberapa tokoh perniagaan dan pakar ekonomi termasuk Naib Presiden AMNO Datuk Sri Johari Abdul Ghani menimbulkan persoalan sama ada beliau memilih untuk bersama kerajaan perpaduan selepas dipecat daripada AMNO pada 27 Januari lalu. Tanda tanya itu juga timbul berikutan tiada berikutan uh, tiada perkabaran terkini mengenai tawaran daripada pengerusi Perikatan Nasional PN yang juga Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk Khairi Jamaluddin menyertai parti serpihan AMNO itu dan menjadi ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu sejak 5 bulan lalu. Difahamkan Khairi kehadiran Khairi dalam pertemuan dengan bekas menteri itu dengan Perdana Menteri itu adalah atas jemputan Anwar yang menunjukkan keterbukaan beliau untuk mendengar pandangan daripada pelbagai pihak dalam menentukan hala tuju ekonomi negara termasuk daripada pengkritiknya. Ini sesuatu perkara yang harus dilihat positif oleh kita semua. Yang mana seperti Anwar Ibrahim ini menunjukkan keterbukaan beliau untuk mendengar pandangan daripada pelbagai pihak bukan seperti Perdana Menteri yang sebelumnya yang mana lebih takut dan tak berani serta cuba-cuba untuk tidak bersama dengan media dan sebagainya Namun Anwar Ibrahim ini lain Dia lain daripada yang lain apabila Beliau menerima pandangan atau sedia bersama dengan pengkritik beliau Termasuk yang mengkritik Anwar Ibrahim Meskipun pertemuan berkenan tidak menoktahkan teka-teki masa depan kerjaya Khairi ia sedikit sebanyak menunjukkan pendirian bekas ahli parlimen Rembau itu yang bersedia bekerjasama dengan kerajaan perpaduan atas tiket berkhidmat untuk negara. Ada pandangan masa depan Kairi khususnya untuk mencapai cita-citanya menjadi Perdana Menteri satu hari nanti adalah lebih cerah jika bersama parti yang bersifat progresif dan sederhana sesuai dengan ideologi dan pemikirannya. Itulah yang saya katakan sebentar tadi Bahawa Khairi Jamaluddin lebih sesuai bersama dengan parti PKR Dan menyertai parti kerajaan, gabungan kerajaan Kerana kita dapat lihat cita-cita Khairi Jamaluddin Untuk menjadi Perdana Menteri satu hari nanti Selain daripada itu, um, Khairi juga adalah sangat sesuai Untuk bersama dengan parti yang lebih bersifat progresif dan sederhana sesuai dengan ideologi dan pemikiran Khairi Jamaluddin. Atas faktor ini menyertai parti dalam gabungan PN sama ada bersatu atau PAS dilihat tidak sesuai dengan corak pemikiran Khairi Jamaluddin memandangkan kedua-dua parti itu dilihat terlalu konservatif dan perkauman. Lagipun sehingga kini Khairi masih belum menerima tawaran Muhyiddin Yassin untuk menyertai bersatu. Menurut sumber bersatu, Kairi sedang mempertimbangkan dua pilihan, yaitu sama ada menyertai bersatu ataupun menubuhkan parti baru. Pada pendapat saya, daripada Kairi menyertai parti bersatu, lebih baik beliau menubuhkan parti baru, kerana dia telah pun mengakui bahawa adalah lebih mudah membuka parti baru daripada menyertai parti yang lama, yang tentunya akan meletakkan pelbagai syarat kepada beliau. Khairi hanya sedia menyertai bersatu sekiranya diberikan jawatan tinggi dalam parti itu selain belum pasti sama ada mampu menumbuhkan parti baru yang kuat katanya bagaimanapun ada pandangan bekas ada pandangan bekas belia menteri belia dan sukan itu mempunyai lebih berpeluang untuk memimpin Malaysia mengikut corak pemikirannya yang progresif jika bersama PKR atau kembali bersama AMNO yang memiliki ideologi lebih sederhana terbuka berbanding bersatu dan perikatan nasional. Khairi ibarat kepingan puzzle yang akan melengkapkan PKR jika beliau memilih untuk menyertai parti itu, apatah lagi beberapa pemimpin kanan PKR seperti Rafizi Ramli dan Nurul Iza Anwar adalah sahabat karibnya. Ikuti terus ulasan selepas ini.